Sementara itu, nasib berbeza dihadapi jago berguru lelaki negara Aaron Chia dan So Wo Ying apabila tewas menentang pasangan bukan pilihan dari China pada aksi suku akhir kejohanan. Dalam pertemuan menentang gandingan He Jiting dan Zhao Haodong yang berlangsung di venue ikonik Istora Senayan, Aaron dan Wo Ying dilihat bermula baik apabila mendahului 11-8 pada pertengahan permainan set pertama. Namun, hilang rentak selepas dipintas dan kecundang 17-21. Persembahan long lay pasangan negara yang diletakkan sebagai pilihan keempat terselah pada set kedua selepas ketinggalan 4-12 sebelum membenarkan pihak lawan mengutip mata dengan mudah untuk menang 21-10. Itu juga adalah kekalahan memberikan buat Aaron dan Wo Ying yang menghuni ranking nombor 2 dunia selepas mereka turut kempunan merangkul gelaran sulung jelajah dunia Persekutuan Badminton Dunia BWF pada terbuka India apabila tewas di final Ahad lepas.